Salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ballaghar risalah wa addal amanah wa nasaha li hadhihi al ummah wa kashafa al ghummah wa tarakaha ala al mahajjati al bayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa qudwatina wa imamina wa nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang sama-sama kita meminta pertolongan. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang sama-sama kita meminta pengampunan. Hanya kepadamu ya Allah kami berlindung daripada keburukan jiwa-jiwa kami. Hanya kepadamu ya Allah kami berlindung daripada keburukan amalan-amalan kami. Kami yakin serta beriktikad, barang siapa yang telah engkau memberi kepadanya hidayat, nescaya beliau tidak akan sesat. Dan barang siapa yang telah engkau menyesatkannya, nescaya beliau tidak akan mendapat hidayat selama-lamanya. Selawat salam ke atas junjungan besar, kekasih kita, suri tauladan kita, penghulu kita, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta sekalian sahabat dan kerabatnya ajma'in. Yang saya hormati pengurusi majlis, yang berbahagia pengurusi lembaga pentadbir Masjid Al-Istiqamah dan seluruh anggota lembaga pentadbir Masjid Al-Istiqamah, para imam, para muadzin, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Terimalah salam ukhuwah Islamiyah daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, marilah sekali lagi kita rafa'kan setinggi-tinggi kesyukuran kita kehadrat Allah di atas taufik dan inayah Allah dapat sama-sama kita berhimpun pada malam ini di dalam rumah Allah, di dalam bulan yang penuh barakah. Moga-moga kita dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai hamba-hamba Allah yang teguh iman kita, teguh pendirian kita, yang sentiasa mendapat rahmat daripada Allah, dan kita mempunyai sifat rahmat kepada sesama kita. Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Sebelum saya meneruskan syarahan pada malam ini, suka saya mulakannya dengan dua potong kisah daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai iktibar, sebagai tatapan kehidupan kita. Cerita yang pertama, pernah satu hari seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bernama Mu'adz bin Jabal. Beliau berjalan, tiba-tiba datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada belakang, menyentuh bahu Mu'adz. Dipanggilnya, wahai Mu'adz. Sahabat Rasulullah bernama Mu'adz toleh ke belakang, ternyata yang menyentuh bahu Rasulullah, yang menyentuh bahu dia adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Betapa gembiranya seorang sahabat ini.
Bukan orang lain yang menyentuh baunya. Yang menyentuh baunya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Rasulullah menyentuh baunya, sudah tentunya ada sesuatu yang ingin Rasulullah sampaikan. Ada special cerita lah, ada cerita menarik yang mungkin Rasulullah nak sampaikan kepadanya. Jadi Muaz pun bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, apa hajat tuan hamba? Boleh saya bantu tuan hamba?" Rasulullah bertanya kepada Muaz, "Ya Muaz, ma haqqullahi 'alal ibad? Wa ma haqqul ibadi 'ala Allah?" Pertama soalan Rasulullah kepada Muaz, "Wahai Muaz, ma haqqullahi 'alal ibad?" Apakah hak-hak Allah yang wajib dilaksanakan oleh hamba-hambanya, iaitu makhluknya? Soalan yang ditujukan oleh Rasulullah kepada Muaz ini ternyata mengelirukan Muaz. Dalam keadaan terperanjat, disentuh daripada belakang, tiba-tiba punya satu orang soalan yang secara tiba-tiba. Agak-agak Tuan Haji ni kalau saya datang kat luar, saya tangkap, saya tanya hukum agama. Kan terperanjat kan begitu. Ingat nak jumpa ustaz, nak salam-salam dulu. Sekali terus tanya kemusnahan agama. Terperanjatlah nak jawab ya. Begitu pada Muaz. Sebab tu Muaz bila dengar soalan demikian, Muaz berkata, "Allahu wa rasuluhu a'lam." Artinya hanya Allah dan Rasulnya saja yang maha mengetahui. Dan dia tidak tahu. Itu soalan pertama. Soalan kedua Rasulullah tanya, "Wa ma haqqullahi 'alal ibad? Wa ma haqqul ibadi 'ala Allah?" Dan apakah hak-hak manusia yang harus dilaksanakan oleh Allah setelah manusia melaksanakan hak Allah? Muaz pun menjawab, "Allahu wa rasuluhu a'lam." Hanya Allah dan Rasulnya saja yang maha mengetahui. Jadi itu adab seorang sahabat je. Adab seorang sahabat ni bila ditanya orang, kalau tak tahu, wallahu a'lam. Kalau tak tahu, buat hal tak tahu. Jangan buat tak tahu tu, dia godeh sana, dia godeh sini, dia cari jawab sana, tak mengena juga. Itu jangan. Dalam masalah agama, kalau tak tahu, kita bilang tak tahu. Itu lebih sejahtera dan lebih selamat. Lebih baik kalau kita mencari jawapan atau mendapatkan jawapan yang sebenarnya tak tahu juga, tak tepat. Takut-takut bila kita kasih jawapan, orang lain mengamalkan jawapan kita, dia mengamal ke perkara-perkara yang silap atau salah dari sudut agama. Perlu berhati-hati. Jadi setelah mendengar sahabat mengatakan Allahu wa rasuluhu a'lam, Rasulullah berkata kepada Muaz, "Wahai Muaz, hak-hak Allah yang wajib dilaksanakan oleh hamba-hambanya ialah ayyuwahidu." Di dalam riwayat yang lain, ayya'budullaha wahdah. Yakni artinya hak-hak Allah yang wajib dilaksanakan oleh hamba-hambanya termasuk kita adalah mentauhidkan Allah. Mengabdikan diri dalam keadaan kita mengatakan Allah tu Maha Agung, Maha Esa, atau mengesakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mengesakan Allah Subhanahu wa taala. Itu hak. Wajib kita. Selama mana kita berada di muka bumi ini, kita harus mengesakan Allah. Kita harus mengabdikan diri kita kepada Allah. Hanya saja kepada Allah. Itu hak. Hak ini Allah akan tanya kita di hari akhirat. Apatah telah kita laksanakan semasa kita berada di muka bumi ini. Dan soalan kedua, apakah hak Allah yang harus Allah laksanakan? Yang harus Allah laksanakan sekiranya hambanya telah mentauhidkan dia atau telah mengesakan dia. Muaz menjawab Allah dan hanya Allah dan Rasulnya mengetahui.
Dan Rasulullah menjawab, jika seorang hamba Allah telah mengesakan Allah, telah mentauhidkan Allah, telah mengesakan Allah dalam pengabdiannya, maka baginya akan mendapat syurga Allah. Allah akan kasih balasan. Balasan apa? Syurga Allah. Itu hadis. Kita harus ingat. Kita harus kuatkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini tanggungjawab setiap individu di kalangan kita. Dan tanggungjawab ini akan dipersoalkan di hari akhirat. Cerita kedua. Hadis yang tadi diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Dan hadis kedua atau cerita kedua diriwayatkan oleh Imam Ahmad di dalam susunan hadisnya yang dipanggil Al-Musnad. Pernah satu hari Sayyiduna Umar bin Khattab melihat junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam duduk di dalam masjid. Rata-rata sahabat melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada ketika itu, dan sahabat semua sudah terbiasa dengan Rasulullah. Kadang-kala bila turun wahyu kepada Rasulullah, Rasulullah kadang-kala mengasingkan dirinya sedikit daripada para sahabatnya. Kadang-kadang kan Rasulullah duduk dengan sahabatnya berkumpulan dalam muzakarah, dalam mudarasah, dalam majlis ilmu. Akan tapi bila kadang-kadang turun wahyu, Rasulullah cuba mengasingkan dirinya sejenak. Jadi bila Rasulullah mengasingkan diri Rasulullah ke sebelah tepi sejenak, sahabat tahu, sahabat tidak akan tanya. Dan sahabat pun tidak akan ekori, cuma sahabat melihat daripada jauh. Hadis ini diriwayatkan oleh Sayyidina Umar apabila Rasulullah mengasingkan dirinya, dilihat mulut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam komat kamit. Ni mulut ni bergerak-geraklah. Dan kadang-kala kata Sayyidina Umar, mulut Rasulullah berbunyi seperti bunyinya suara lebah. Nak menerangkan bahawa wahyu tu turun ke atas Rasul, dan Rasulullah tengah membaca wahyu, ikut Sayyidina Jibril menyampaikan wahyu. Jadi Rasulullah mendengar dan Rasulullah ikut perkataan yang diturunkan oleh Sayyidina Jibril melalui Sayyidina Jibril ya, wahyu yang nak diturunkan. Rasulullah mendengar, Rasulullah mengikut. Jadi dia berjauh, sahabat tak dengar apa dia mengintipati dia. Cuma sahabat dengar bunyi mulut Rasulullah. Bunyi apa? Suara lebah. Begitu. Dan kata Sayyidina Umar, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila biasanya telah turun wahyu, Rasulullah sampaikan kepada sahabatnya yang wahyu tadi diturunkan. Namun pada ketika itu Rasulullah apabila turun wahyu tadi, Rasulullah terus menghadap kiblat. Dia tidak terus sampaikan kepada sahabatnya apa yang diturunkan ke atasnya wahyu, tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghadap kiblat. Di dalam riwayat Rasulullah mengangkat tangan berdoa kepada Allah. Doa yang masyhur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baca, Allahumma zidna wala tanqusna wa akrimna wala tuhinna wa a'tina wala tahrimna wa athirna wala tu'thir alaina wa ardina warda anna. Itu doa Rasul. Ya Allah, Allahumma zidna wala tanqusna. Ya Allah, tambahkanlah kepada kami dan jangan kau mengurangi kami. Agak-agak nak tambah apa ya? Rasulullah lepas turun wahyu, Rasulullah angkat tangan, Allahumma zidna wala tanqusna. Ya Allah, tambahkanlah untuk kami dan janganlah engkau kurangi kami. Agak-agak tambah apa, agak-agak jangan kurang apa ya. Kalau saya tanya pada muslimin, muslimat, hadirin, hadirat, agak-agak apa? Tuan Haji yang depan baju merah dulu saya tanya. Biasa saya kalau syarahan, saya nak tanya orang depan pun saya tanya, orang belakang pun saya tanya. Jadi tak seorang saya bicara. Tambah umat. Baik.
Di antaranya umat Rasulullah bertambah. Ya. Cobaan yang baik. Siapa sebelahnya boleh tambah apa selain pada tambah umat? Sebab dalam riwayat yang lain, Rasulullah di hari akhirat akan bermegah dengan nabi-nabi yang lain. Kerana Rasulullah banyak umatnya. Banyak umatnya, kualiti umatnya pun baik. Bukan kuantitinya baik, tapi kualitinya tak ada. Kuantitinya bertambah banyak, kualiti umatnya yang beriman kepada Allah, beriman kepada Rasul, yang memperjuangkan agama Allah juga teguh dan mantap dan baik jika dibandingkan dengan umat-umat terdahulu. Itu di antara Rasulullah dapat ganjaran lah ya daripada Allah, ramai umatnya. Selain pada tambah umat, tambah apa? Tuan Haji, tambah ilmu. Tambah ilmu, alhamdulillah. Allahumma zidna ilman. Ya Allah, tambahkanlah ilmu kami. Rabbi zidni ilman. Kan dalam di antara doa Rasulullah kita minta Rabbi zidni ilman. Itu salah satu Tuan Haji. Alhamdulillah, baik. Tambah umat, tambah ilmu. Tambah lagi apa? Muslimin, muslimat rahimakumullah. Ayo. Tambah iman. Tambah iman. Tambah iman yang penting. Yang dimaksudkan dalam hadis ini, dia tidak menafikan Tuan Haji punya tambah ilmu, tidak menafikan Tuan Haji punya tambah umat. Yang utama Rasulullah minta agar imannya bertambah. Kerana iman yazid wa yanqus. Iman akan bertambah dan ia juga boleh berkurangan. Ulama telah berkata, yazidu bi ta'atir rahman. Iman tu akan tambah atau bertambah selama mana hamba itu taat kepada Ar-Rahman. Allah bersifat Ar-Rahman. Dan dia akan berkurang wa yanqus, dan dia akan berkurangan bi ta'ati syaitan selama mana hamba itu patuh tunduk kepada syaitan. Allahumma zidna wala tanqusna. Minta tambah iman, jangan dikurangkan iman. Minta tambah kalau beli amal kita, sentiasa kita beristiqamah dalam amalan soleh kita, dan jangan kita abaikan amalan-amalan soleh. Minta kita tambah ilmu kita, ya, jangan ilmu kita makin kita meningkat dewasa makin berkurangan. Tidak, makin meningkat dewasa makin tambah ilmu kita. Wa akrimna wala tuhinna. Di antara doa Rasul, ya Allah, muliakanlah kami dan jangan kamu biarkan kami dalam penghinaan. Ini Rasulullah minta agar umat Islam dikurniakan oleh Allah kemuliaan, dan Allah tidak biarkan umat Islam dibelenggu dengan sesuatu yang menyebabkan kedudukan umat Islam itu dalam kehinaan. Walaupun dewasa hari ini kita lihat keadaan umat Islam agak rundung malang, agak menyedihkan. Kita rasa kegemilangan Islam ia merupakan satu sejarah silam. Sejarah yang telah berlalu, yang mungkin kalau setengah orang merasakan agak mustahil, kemuliaan, keagungan Islam itu akan kembali semula. Dan kita lihat dunia hari ini, daripada timur ke barat, utara ke selatan, tidak memaparkan kecermelangan, kewibawaan, kemuliaan umat Islam. Walaupun kita hanya lihat hanya sedikit atau hanya secebis, tapi secara berbentuk, kata orang itu menggambarkan seperti zaman dulu ada khilafah, kepimpinannya tidak terlihat. Jadi adakah kita sekarang ini telah berada di suasana yang mana Rasulullah kalau minta jangan ada berlaku,
pada umatnya. Sebab tu Rasulullah minta, ya Allah muliakan kami, jangan hina kami. Jangan biarkan kami dalam keadaan kehinaan. Kita tanyalah diri kita. Saya tertarik dengan satu artikel seorang ulama masa kini yang baru ini saya baca. Dia mentafsirkan kemuliaan itu dengan satu sudut yang mungkin kita sudah sedar, mungkin kita sudah mengetahui, tapi mungkin kita belum usahakan. Hanya setakat mengetahui, kalau tanpa diusahakan pun tidak menjadi. Dah tahu tapi tak buat. Istilahnya begitulah. Kita dah tahu tapi tak buat. Dia menceritakan kisah bagaimana Rasulullah memuji orang yang memberi daripada orang yang menerima. Rasulullah mengatakan dalam hadisnya, al-yadul ulya khairum minal yadis sufla. Tangan yang di atas lebih baik daripada tangan yang berada di bawah. Dalam hadis itu Rasulullah mengatakan tangan yang berada di atas lebih baik daripada tangan yang berada di bawah. Jadi tangan yang memberi lebih baik daripada tangan yang menerima. Kat sini Rasulullah mengatakan khairun, kebaikan, lebih baik. Di sini menerangkan muslimin muslimat rahimakumullah tentang makna mendalam, yaitu bagi umat Islam, kata seorang alim ini, kemuliaan itu ada pada umat Islam sekiranya umat Islam menjadi masyarakat yang menyumbang, yang memberi. Masyarakat Islam bukan hanya setakat menerima. Yang maksudnya menyumbang bukan dalam arti kata menyumbang uang sahaja. Memang walillahil hamd, kita mampu untuk menyumbang uang untuk infak, untuk sedekah, untuk apa jua amalan-amalan kebajikan yang mendekatkan diri kita kepada Allah, kita mampu untuk menyumbang. Tetapi kata seorang alim, ini menyumbang bukan arti kata kita menyumbang uang saja. Menyumbang ilmu pengetahuan yang selama ini ulama-ulama Islam telah menyumbangnya pada zaman dahulu. Bagaimana ilmu-ilmu Islam begitu maju pada ketika itu, kerana generasi Islam pada ketika itulah masyarakat yang menyumbang ilmu pengetahuan. Dari sudut ilmu agamanya, dari sudut ilmu, kalau kita lihat hari ini katanya ilmu yang kata ilmu apa, mata pelajaran sekularnya, sebenarnya tak ada sekular pun sekalipun. Ilmu mathematics, ilmu sains, ilmu yang berbentuk kaji bintang ke sebagainya, ia merupakan ilmu-ilmu yang telah dipelopori oleh ulama-ulama kita. Ilmu kedoktoran, walhal ilmu tanam menanam pun juga telah dikenali di zaman era kegemilangan Islam di Andalusia. Saya terbaca kitab Imam Ibn Hazm. Imam Ibn Hazm seorang ulama di Andalusia. Dia menceritakan pada ketika itu orang-orang kalau masuk restoran, dia hanya duduk saja dan makanannya akan datang melalui apa? Tali air. Tali air. Seolah kat dapur tu dah siap-siap makan, dia letak kat mangkuk, dia letakkan tali air tu bergerak. Jadi kalau dia nak ambil, dia makan. Kalau tak nak ambil, biar berlalu, kerana makanan lain akan datang. Dan kalau kita lihat hari ini, masuklah kat kedai Jepun, kedai sushi ke apa, dah mana
Kan dipusing makanan tu ya. Kalau nak ambil nanti bayarlah. Kalau tak nak biarkan dulu. Nanti kat dapur dia pusing balik. Siapa nak ambil? Itu kisah zaman Andalusia. Yang itu belum pakai karen, dia pakai tali air saja. Begitu zaman canggih yang pada telah berlaku di zaman kegemilangan Islam di Andalusia. Jadi masyarakat yang menyumbang, masyarakat yang tangan yang merupakan tangan yang memberi. Dalam sudut apa sekalipun. Tidak kira ilmu kedoktoran, ilmu ekonomi, ilmu politik, ilmu agama. Kita harus berada di hadapan. Kalau kita inginkan bahawa Allahumma akrimna, kalau nak minta kita dalam suasana dimuliakan oleh Allah, kita abaikan tangan di atas. Kita hanya menerima apa suara yang datang. Kita hanya ambil aja. Ambil. Tapi tak memberi. Kita berada dalam tuhinna. Ini tafsiran seorang alim. Selama mana kita mengambil saja, tidak menyumbang, tidak memberikan sesuatu sumbangan yang baru ke arah ilmu masa kini, selagi itu masyarakat Islam tidak kira di mana jua berada, kita masih lagi berada di belakang dan tak dilihat di kacamata dunia. Sama-sama kita fikirkan. Wa'atina wala tahrimna. Ya Allah, kata Rasul, anugerahkanlah kepada kami, anugerahkanlah kepada kami nikmat-nikmat-Mu, dan jangan kami diabaikan. So minta Allah anugerahkan kita, jangan kita tidak diberikan anugerah oleh Allah. Dan kita berapa kali bersyukur. Nikmat yang paling besar yang Allah berikan kepada kita, Allah kekalkan kita dalam keadaan beriman kepada Allah. Allah kekalkan kita masih dalam keadaan berislam. Itu nikmat yang paling berharga. Walaupun keadaan kita sederhana, namun kita kekal dalam keadaan beriman, kekal dalam keadaan Islam. Wa asirna wa la tu'sir alaina. Di antara doa Rasul, ya Allah, utamakanlah kami dan jangan kami ditinggalkan. Jangan kami diabaikan. Jangan kau tak pandang kami, ya Allah. Sebab tu isar makna dalam bahasa Arab mengutamakan. Jadi Rasulullah minta agar kita jadi umat yang diutamakan oleh Allah. Istilahnya kalau dunia hari ini, kalau dunia ekonomi, kadang-kadang kalau ada satu peluang projek biasanya orang yang ada uang, yang ada kedudukan, projek tu mesti dapat dululah. Yang dekat-dekat ada network dengan dia mesti dapat dulu. Jadi Rasulullah minta, ya Allah, kalau ada apa kemuliaan, utamakan kita, tidak diutamakan orang lain. Itu Rasulullah minta. Kerana Rasulullah memikirkan umatnya. Dan Rasulullah tahu pemberian Allah akan diberikan selama mana utuhnya, kukuhnya hubungan hambanya, umatnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang ini kita akan bincangkan, utuh, kukuh hubungan kita dengan Allah. Kita akan dapat doa-doa Rasulullah tadi. Dan jangan kita diabaikan. Warda anna, ya Allah, redakanlah kepada kami. Redalah segala yang datang daripada kami. Warda wa ardina, dan kurniakanlah kami keredaan. Itu 5 potong doa yang Rasulullah doa. Saya nak tanya kepada hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah untuk sama-sama kita berfikir. Doa yang Rasulullah panjatkan begitu mendalam maksudnya. 4 di antara doanya Rasulullah doa
kurniakan ini, jangan dikurniakan sebaliknya. Tapi satunya Rasulullah doa, kalau boleh dua-duanya datang daripada Allah. Saya ulang lagi sekali untuk sama-sama kita fikirkan maksud yang mendalam dalam doa ini. Yang pertama Rasulullah doa, ya Allah, tambahkanlah kami, jangan engkau kurangkan kami. Itu sebaliknya, betul? Minta tambah, jangan minta kurang, betul? Dia minta tambah, jangan minta kurang. Kedua, akrimna, muliakanlah kami. Diminta, jangan hinakan kami. Terbalik kan? Opposite dia kan? Yang ketiga, wa'atina, anugerahkanlah kepada kami, wala tahrimna, dan jangan kamu hendarkan anugerah kamu, atau jangan kamu tahrimna, menyekat anugerah kamu atau menghalang anugerah kamu. Wa athirna, utamakanlah kami, wala tu'thir alaina, dan jangan kamu utamakan orang lain daripada kami. Itu maksudnya. Ini 4. Dia minta sesuatu, dan kalau boleh ditolak sebaliknya. Yang nombor 5, warda anna, ya Allah, redakanlah segala yang datang daripada kami, wa ardina, dan kurniakanlah kami keredaanmu. Soalan saya, kenapa nombor 5 ni Rasulullah tak doa, ya Allah, redalah segala amalan yang datang daripada kami, dan kalau boleh jangan kau tak reda yang datang daripada kami. Boleh kan? Boleh faham maksud saya? Soalan? Pasal nak doa sebaliknya. Yang tadi semua doa sebaliknya. Tapi bila nombor 5, Rasulullah doa, ya Allah, redalah segala yang datang daripada kami, kurniakanlah kami keredaanmu, ya Allah. Nombor 5 dia minta, dua-dua diterima. Dia tidak minta yang sebaliknya. Agak-agak kenapa? Minta tambah, jangan kurang. Minta mulia, jangan dibiarkan kehinaan. Minta diberi, jangan dihalang. Minta diutamakan, jangan dikemudiankan. Itu 4. Bila Pak reda, minta reda daripada kita, dan kita minta redamu. Kenapa dia tak, Rasulullah tak doa, ya Allah, terimalah ya Allah, redalah segala yang datang daripada kami, dan jangan kamu tak reda daripada kami. Boleh juga kan? Kenapa kakak? Bila Pak reda, Rasulullah mengatakan, ya Allah, redalah yang datang daripada kami, kurniakanlah kami keredaanmu. Kenapa? Sebab tu kalau kita nak doa, kita harus menghayati doa. Jangan doa, kita tidak memahami apa yang kita doa. Jawabannya, saya tanya pada awak, kalau Allah dah tak reda kita, apa akan jadi? Kalau Allah dah tak reda kita sebagai hamba Allah, apa akan kita jadi? Apa yang akan terjadi pada kita? Kalau Allah dah tak reda kita, na'udzubillah min zalik, segala apa yang kita bawa nanti kita bertemu dengan Allah, dah tidak ada artinya, dah tidak ada gunanya. Kalau kita minta, ya Allah, tambahkanlah kami, jangan kita kurangkan. Katakanlah Tuan Haji kata tadi, tambah iman. Katakanlah seseorang itu apabila dia meninggal dunia, imannya berkurang. Masih beriman tak? Alhamdulillah, masih beriman. Ya Allah, muliakanlah kami, jangan kamu biarkan kami dalam kehinaan. Katakanlah di wasa ini kita dalam kehinaan. Kita kita bertemu dengan Allah dalam suasana keadaan kita yang hari ini kita dalam keadaan kehinaan. Masih beriman ke tidak? Masih beriman. Ya Allah, anugerahkanlah kami. Kalau Allah tak anugerahkan kita kekayaan, Allah tak anugerahkan kita apa jua, masih lagi beriman tak? Masih lagi beriman.
Ya Allah, utamakanlah kami dan jangan kamu utamakan orang lain. Katakanlah hari ini Allah utamakan orang lain daripada kita. Masih lagi Allah terima kita tak? Allah masih lagi terima kita. Bila Pak reda, kalau Allah dah tak reda kita, apa akan jadi pada kita? Dah tak ada gunanya. Dah tidak ada gunanya kalau Allah dah tak reda kita. Sebab tu bila dalam Al-Quran, radhiyallahu anhum wa radu'an. Bila Pak reda, kita minta Allah reda apa yang selama ini datang daripada kita, daripada kebaikan, perbuatan kita, tingkah laku kita, percakapan kita, apa jua yang kita sembahkan kerana Allah, kita minta Allah terima daripada kita. Walaupun di sana ada kecacatan, walaupun di sana ada kekurangan amalan-amalan soleh yang kita kerjakan, kita minta Allah reda amalan kita. Tapi dalam masa yang sama kita minta Allah kurniakan kita keredaan Allah. Itu doa Rasulullah begitu tajam. Rasulullah tidak doa, jangan Allah tak reda kita. Bila tak reda kita, tidak ada erti dalam hidup kita. Lepas Rasulullah doa ini menghadap kiblat, Rasulullah datang kepada para sahabatnya, termasuk Umar bin Khattab. Rasulullah mengatakan, wahai sahabatku, sebentar tadi telah turun wahyu kepadaku, menceritakan 10 ayat yang turunkan kepada aku. Dan Rasulullah mengatakan, barang siapa yang mengamalkan 10 ayatnya, 10 ayat ini, waman aqamahunna dakhalal jannah. Barang siapa yang melaksanakan 10 ayat ini, maka baginya masuk syurga. Sahabat ternyanti-nyanti, apakah 10 ayat itu ya Rasulullah? Sebab nampak tadi Rasulullah terkomat kamit mulutnya, bang. Lepas tu Rasulullah doa lagi. Lepas doa ni special ni ayat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membacakan kepada sahabatnya firman Allah, 10 ayat yang diturunkan ke atas beliau sebentar tadi. Qad aflahal mu'minun. Sesungguhnya beruntunglah, telah berjayalah orang-orang yang beriman. Orang yang beriman akan mendapat kejayaan. Orang yang beriman akan mendapat keuntungan. Keuntungan duniawi, keuntungan ukhrawi. Apa dia kemenangan? Atau apa dia ciri-ciri orang yang beriman yang akan mendapat kejayaan? Yang pertama, Rasulullah membacakan ayat Allah, allazina hum fi salatihim khashi'un. Yaitu orang-orang yang khusyuk dalam solatnya. Saya nak kaitkan ayat ni dengan hadis cerita yang pertama tadi. Ketika Rasulullah tanya kepada Muaz, wahai Muaz, apakah hak-hak hamba? Apakah hak-hak Allah yang wajib dilaksanakan oleh hamba-hambanya? Muaz mengatakan Allah dan Rasulnya maha mengetahui. Rasulullah menjawab, hendaklah hamba-hambanya mengabdikan diri kepada Allah atau mentauhidkan Allah. Di antara amalan-amalan yang akan mengukuhkan hamba itu dengan Allah, hablum minallah ini adalah ibadat solat. Dan ini ditekankan, yaitu orang-orang yang khusyuk dalam solatnya. Jadi kalau kita nak utuh, nak kukuh hubungan kita dengan Allah, nak rasa diri kita berdamping dengan Allah, nak rasa kita berbawa di dalam ketenangan pemeliharaan Allah, jalinan ikatan kita dengan Allah dalam solat hendaklah khusyuk. Ahli tafsir seperti Imam Ibnu Katsir, dia meriwayatkan 2 tafsiran daripada kalangan sahabat Rasulullah dalam mentafsirkan khusyuk, yang saya rasa begitu menarik untuk kita lihat. Sahabat-sahabat menceritakan bahawa khusyuk dalam solat maknanya 2.
yaitu khaifun. Yang kedua, sakinun. Ibnu Katsir, ahli tafsir ini mentafsirkan makna khusyuk dalam solat yang difaham oleh para sahabat. Sahabat apabila mendirikan solat, jiwa mereka, hati mereka dalam keadaan dua hal. Sama ada khaifun, takut gementar. Dalam masa yang sama, sakinun, tenang, sakinah. Tenang. Kenapa jiwa para sahabat tenang? Kenapa jiwa sahabat gementar? Dan ini mungkin boleh ditafsirkan kerana kadang-kadang Rasulullah membaca Al-Quran. Sebab di antara adab-adab Rasulullah membaca Al-Quran dalam solat, apabila datang ayat azab, Rasulullah bangkitkan suaranya. Jadi sahabat rasa bahawa pada ketika itu ayat azab, gementar hati sahabat dalam solat. Bila menceritakan tentang syurga dan kenikmatannya, ketenangan itu pada suara Rasulullah. Dan mereka mengikuti firman Allah dari satu ayat ke satu ayat, rasa khusyuk dengan janji-janji Allah, iaitu syurga Allah. Ayat azab gementar. Ayat nikmat syurga akan datang ketenangan. Jadi benarlah mereka rasa hubungan mereka kuat rasanya dalam solat. Kita kalau imam baca tadi, imam baca Alam Nasrah, surah An-Nashr, Asyarh, agak-agak di situ ada ayat azab ke ada ayat rahmah? Agak-agak. Atau imam baca Wadduha, tadi baca Wadduha ya? Surah Wadduha itu ada ayat azab ke ada ayat rahmah? Kita tidak dapat membezakan ya. Jadi kalau boleh kita dapat membaca tafsirannya, supaya nanti bila kita dalam solat, kita merasakan khusyuk ayat yang dibacakan kepada kita, khusyuk dalam solat kita. Yang pertama cirinya yang mendapat kejayaan, iaitu solatnya khusyuk, hubungannya hablum minallahnya kuat dalam mengerjakan solat. Kedua, walladzina hum 'anil lahwi mu'ridun. Artinya, dan orang-orang yang menjauhkan diri dari perbuatan-perbuatan yang tiada berguna. Ini dia. Di antara ciri orang yang beriman yang mendapat kejayaan, dia selalu menghindarkan dirinya daripada sesuatu perkara yang tidak ada berguna, sama ada perkataan ataupun perbuatan. Sebab itu bagi seorang yang beriman itu, apa jua dia nak hadir dalam sesuatu majlis, apabila dia nak melakukan sesuatu perkara atau nak mengungkapkan perkataan, dia fikir dahulu apakah perkataan yang diucapkan ia merupakan satu kebaikan. Bila ia merupakan kebaikan, dia akan sampaikan. Bila dia tahu bahawa perkataan yang ingin disampaikan tidak ada gunanya, dan mungkin dia akan menarik balik dan dia tidak akan berbicara. Mengikut tafsir Imam Ibnu Katsir, perbuatan yang sia-sia dimaksudkan ini ialah maksiat dan dosa-dosa besar. Jadi kita rujuklah. Agak-agak kalau kita dalam majlis ni ada sesuatu yang membawa kita kepada dosa, maksiat, kita elakkan. Kita lari. Sebelum ini, ingin saya tekankan, biasanya yang menjadi lumrah kita, yang kita telah didik anak-anak kita dan diri kita juga dah terbiasa, bagaimana nak merasakan khusyuk dalam solat. Betul?
kita cuba masih lagi melatih, lagi membiasakan bagaimana kita nak merasa khusyuk dalam solat. Bagaimana kita rasa ingat kita kepada Allah ketika kita mendirikan solat. Cuma kadang-kala kita abai. Khusyuk, ingat Allah, bukan berertinya kita berada dalam solat. Khusyuk, ingat Allah juga harus ada di luar solat. Kerana di luar solat, dia yang akan menghalang kita daripada melakukan maksiat dan perkara yang sia-sia. Inna solata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya solat akan mencegah diri seseorang itu daripada keburukan dan kemungkaran. Sebab kemungkaran mungkin tidak akan datang dalam solat. Maksiat tidak akan datang dalam solat. Bila kita dah keluar masjid, datang bisikan-bisikan, datang ajakan-ajakan. Itu yang datang. Dan bagaimana kita mengelakkan diri kita daripada perkara-perkara tersebut? Tak lain tak bukan kerana zikrullah, khusyuk kita kepada Allah, hati kita gementar takut kepada Allah, dan dia akan membantu kita. Asalnya datang dari bersolat, dia akan terpancar di luar solat. Selanjutnya, walladzina hum lizzakati fa'ilun. Dan orang-orang yang menunaikan zakat. Mengikut ahli tafsir, ayat ini merupakan ayat surah Makkiyah yang diturunkan dekat Mekah. Biasanya soal zakat, cerita tu cerita kat kisah Madinah. Ayat Madaniyah bagaimana? Itu hanya ceritanya kat Madinah. Ahli tafsir menjawab, zakat yang dimaksudkan di dalam surah ini, meskipun zakat perinciannya, bahagiannya, asnaf-asnafnya diterangkan di dalam surah Madaniyah di ketika Madinah, namun di era Makkah zakat juga diwajibkan, tetapi zakat tidak mengikut persen yang ditetapkan 2.5%, bukan. Zakat mengikut kemampuan siapa saja yang nak keluarkan zakat. Kalau siapa ada keluar $1, ada $2, $3, terserah ikut kemampuan masing-masing. Di era Madinah wajib juga zakat, tetapi tidak ada persen yang tertentu, kembali kepada kemampuan masing-masing. Itu satu tafsiran. Tafsiran yang kedua, Imam Ibn Katsir menukil daripada syekhnya atau gurunya, yaitu Syekh At-Tabari, Imam At-Tabari. Zakat dari sudut bahasa maknanya suci. Artinya orang-orang yang sebenarnya menunaikan zakat, kalau ikut tafsiran bahasa Arab mengatakan orang-orang yang mensucikan. Jadi orang-orang yang mengeluarkan zakat, mana orang-orang yang mensucikan. Mensucikan apa? Kata Imam Tabari, mensucikan dua perkara. Dengan dia mengeluarkan zakat, dia akan menyucikan rohaninya, dirinya sendiri. Daripada sifat bakhil, daripada sifat kedekut, daripada sifat tamak pada harta. Kedua, dia mensucikan hartanya. Jadi zakat ada dua makna. Kita mensucikan harta, kita mensucikan jiwa kita. Jadi di antara ciri orang yang berjaya, dia akan mensucikan hartanya, dia akan mensucikan dirinya. Kerana dalam harta kita ada hak orang lain. Sebab itu harus kita memberi, kerana itu merupakan hak asnaf yang tertentu yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya, wallazina hum li furujihim hafizun, dan orang-orang yang menjaga kemaluan-kemaluannya. Ini firman Allah. Orang-orang lelaki, orang-orang wanita, hamba-hamba Allah yang menjaga kemaluan-kemaluannya. Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum
fa innahum ghairu malumin. Dan orang-orang yang menjaga kemaluannya, kecuali kemaluannya diberikan terhadap istri-istri mereka atau budak yang mereka miliki. Budak yang mereka miliki ni zaman dahululah hamba sahaya lah ya. Waktu perang dijual, kalau kita tengok cerita Piramli tu, dia jual kat pasar tu ya. Kelentang-kelentang 5 riyal, 5 dirham ke apa sebagainya, dia beli. Terserahlah nak jadikan dia tukang urut ke, ada nak cari gundik ke sebagainya. Zaman dahulu. Sekarang tak lagi. Jangan nak terbayang-bayang lah ya. Maid-maid yang ada ni bukan hamba saya. Faham ni? Pembantu-pembantu tu. Sebab tu amah-amah ni, zaman dahulu ada kalimah amah-amah. Dah sekarang dah kurang ya. Sekarang dia panggil pembantu ya. Alhamdulillah bagus. Bahasa dia bagus. Sebab amah tu hamba perempuan. Jangan kita bilang dia amah juga kita ambil juga nanti. Tak kena lah. Pembantu. Jadi maid atau pembantu yang ada, dia bukan hamba. Dia juga hamba Allah yang merdeka, yang harus kita jaga hak-hak mereka. Kata Allah, kecuali terhadap isteri-isterinya atau budak yang mereka miliki, maka sesungguhnya mereka dalam hal ini tiada tercela. Jadi jika diserahkan kemaluannya kepada isterinya, jika diserahkan kepada budak-budak saya yang pada zaman dahulu sebagai isterinya, tidak tercela, tidak ada aibnya. Itu hak yang telah diizinkan oleh agama. Jadi ada berapa jalan? 2 jalan saja pada zaman dahulu. Zaman kita tinggal 1 jalan, kepada isteri-isteri saja. Allah menekankan, famani batagha wara'a dzalika faulaika humul adun. Barang siapa yang mencari jalan selain jalan tersebut, selain jalan dengan cara isteri atau dengan cara yang budak saya, zaman budak saya dah berlalu, kalau ikut konteks kita hari ini, barang siapa yang memberi kemaluannya selain pada isterinya, kata Allah, maka mereka itulah orang-orang yang melampaui batas. Melampaui batas Allah. Biasa orang yang melepaskan kemaluannya bukan dengan isterinya agak-agak macam mana? Dengan cara apa? Dengan cara apa agak-agaknya? Pak Imam. Pak Imam senyumnya. Sebagai contoh. Biasa orang tu melepaskan kemahuan dirinya bukan kepada isterinya. Contoh kita hari ini macam mana? Dengan jalan apa? Tak tahu. La adri. Ni Pak Imam tak tahu. La adri. Haji, Tuan Haji kita. Haji Masri, betul? Masri ke Misri tu? Misri. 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 Okey. Bila Misri tu datang daripada Mesir. Ni Tuan Haji datang daripada. Agak-agak apa Tuan Haji? Tu dia. Kadang-kala kita lihat dewasa ini kejadian yang amat menyedihkan berlaku terhadap umat Islam. Tuan Haji kasih contoh. Contohnya benar. Kadang-kadang dengan cara memperkosa. Betul? Merogol. Dan paling dahsyat kalau berlaku pada ahli kerabat sendiri. Yang kita baca di dada-dada akhbar. Ayah dengan anak, adik dengan abang, ya, kakak dengan adik. Na'udzubillahi min zalik. Dengan cara memperkosa, dengan cara berzina, dengan cara liwat homoseksual, yang perempuan dengan perempuannya, lesbiannya. Ini juga telah dijelaskan oleh ulama. Barang siapa yang melakukan perbuatan ini termasuk dalam firman Allah ini. Walhal imam kita, Imam Asy-Syafi'i, di dalam kitab risalahnya telah menegaskan bahawa kalau seorang lelaki mengeluarkan air maninya dengan tangannya juga termasuk dalam ayat ini. Ini imam kita Syafi'i dah tulis dalam kitab. Jadi imam kita dahulu dah tahu dah cerita penyakit-penyakit masyarakat juga.
Imam kita Asy-Syafi'i mengatakan, barang siapa yang mengeluarkan air maninya dengan jalan dengan tangannya, maka ia juga tergolong dalam ayat ini, yaitu mencari jalan selain pada jalan yang dibolehkan oleh Allah. Jadi hanya ruang bagi kita ialah kepada isteri kita, kalau ingin kita mendapat kejayaan. Selanjutnya, firman Allah, walladzina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Ini dia. Dan orang-orang yang memelihara amanah-amanahnya. Nah, ini dia. Dan memelihara janji-janjinya. Ini ciri-ciri orang yang mendapat kejayaan, dia memelihara amanah dan memelihara janji-janjinya. Memelihara amanah dengan Allah. Kita dah naik saksi bahawa kita tidak akan mensyirikkan Allah. Kita akan mengesakan Allah. Ini ikrar kita sewaktu kita ada di alam roh. Ingat ke tak ingat lagi? Setiap saya, anda semua, ibu-ibu, bapa-bapa, adik-adik, semua makhluk yang Allah ciptakan, semuanya telah angkat sumpah taat setia dan ikrar dengan Allah bahawa dia tidak akan mensyirikkan Allah. Dalam arti kata yang lain, dia akan mengesakan Allah. Kita dah angkat saksi, dah angkat taat setia. Ingat ke tak ingat kita angkat? Ingat ke tak ingat ni? Semua ni yang hadir, agak ingat tak dulu? Ingat ke tak ingat ni? Secara jujur saya cakap awak ni, ingat ke tak ingat? Kalau tanya pada saya, sedangkan saya umur 1 tahun saya tak ingat, apa lagi alam roh, saya pun tak ingat lah. Tak betul? Terus terang saya kata saya tak ingat. Bila saya ambil ikrar ni? Kalau saya dah jawab dah. Anda semua ingat ke tak ingat? Ikut ustaz lah. Ustaz tak ingat, kita tak ingat. Tak jadinya ni. Ingat. Pak Imam ingat? Ingat dulu macam kecil-kecil dulu main-main kejar-kejar ke apa? Tak ada. Secara kalau kita nak imbas balik zaman dahulu, kita tidak ingat. Kalau ikut zaman kecil kita tidak ingat bahawa kita dah ambil janji. Macam mana kita boleh ingat? Macam mana saya mengatakan kita dah telah angkat janji? Tak lain tak bukan berpandukan dengan kitab Allah. Kitab Allah yang telah menceritakan kita dulu semua dah ambil di waktu kita berada dalam alam ruh, iaitu dalam surah Al-A'raf. Alastu bi rabbikum qalu bala. Allah dah mengangkat saksi kepada setiap roh yang bakal menjadikan diri kita semua, bukankah aku Tuhan kamu? Qalu bala. Kita semua mengatakan ya, ya Allah, ya Tuhan. Dan kita mengaku bahawa nanti kita kembali balik semula dengan Allah, kita tidak akan syirikkan Allah. Itu janji manusia kepada Allah. Adakah semua manusia akan kembali kepada Allah dalam keadaan mereka tidak mensyirikkan Allah? Tak semua. Ada kalangan hamba yang beriman, ada kalangan hamba yang lupa pada janji ikrarnya. Itu janji kita pada Allah, kita kena ingat. Kalau anda semua tak ingat, buka surah Al-A'raf. Kedua, janji kita kepada orang tua kita. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Allah telah menetapkan kepada manusia agar tidak menyembah kecuali kepada Allah, dan hendaklah berbakti, berlaku ihsan kepada kedua orang tuanya. Ini amanah kita kepada orang tua kita. Kita harus berbakti kepada orang tua kita.
Ini salah satu pokok hablum minan nas. Lunakkan hubungan kita dengan manusia, diutamakan pertama ialah kedua orang tua kita. Sebab tu muslimin muslimat rahimakumullah, Al-Quran banyak turun ayat menyuruh kita sebagai anak berbakti kepada kedua orang tua kita. Tak ada satu ayat pun daripada Al-Quran yang menyuruh orang tua sayang pada anak. Tak ada. Sekali lagi saya terangkan. Al-Quran ada beberapa potong ayat yang menyuruh kita sebagai anak untuk berbakti. Harus berbakti, wajib berbakti kepada kedua orang tua kita. Tetapi tidak ada satu ayat Al-Quran yang menyuruh, wahai mak-mak bapak, wahai bapak-bapak, wahai ibu-ibu, sayanglah anak kamu, jangan kamu tak sayang. Tak ada. Agak-agak kenapa disuruh anak berbakti kepada orang tua, tapi tak suruh orang tua pun sayang pada anak-anaknya? Jawapannya tak lain tak bukan, sayang kita sebagai seorang ibu atau ayah kepada anak-anak kita, ia merupakan fitrah yang Allah berikan. Sebab tu bila kita tengok anak-anak sayang terus, tak boleh, alah sayang, macam buat-buatlah, alah manja. Tak ada. Dia lahir daripada ketulusan jiwa raga. Bagaimana kadang-kadang ibu tu bangun malam untuk menyusukan anak, memang dia penat, tapi dia bangun penuh kasih sayang. Si ayah juga begitu, bekerja untuk menyara isteri dan anak-anak. Kalau fikir-fikir, aku makan sudahlah, korang jangan makan. Betul lah Tapi kita bekerja demi untuk menyara kehidupan anak-anak. Kenapa kita bekerja? Kita lihat. Di samping kita tahu ia merupakan ibadah, kita merupakan tanggungjawab kita kepada anak-anak. Sebab itu jika berlaku, kalau kita lihat di akhbar-akhbar, ada orang ibu atau ayah buang anak, campah anak, bunuh anak, ketahuilah fitrah itu Allah dah cabut daripada dirinya. Fitrah yang ada, yang Allah anugerah, dah cabut. Sifat rahmatnya dah cabut. Wal'iyazubillah. Keras hati. Kita khawatir fitrah, anugerah-anugerah yang Allah berikan satu demi satu akan terhakis daripada makhluk Allah. Sebab itu kita lihat di sini berlaku, anak dibuang di tong sampah, anak dibunuh dan sebagainya. Wal'iyazubillah. Kewajiban kita sebagai anak, wajib untuk kita berbakti, jaga amanah kepada orang tua. Amanah kita yang kita ambil sesama manusia. Sebab itu di antara manusia berpegang kepada janji dan berpegang kepada amanahnya. Jadi apa jua amanah dan janji yang telah kita ambil pada manusia, hendaklah kita jaga, raikan, pelihara. Dan ia yang akan menyebabkan hubungan sesama kita terjalin dengan baik dan berterusan. Kerana apa? Janji, amanah yang kita ambil sesama kita, kita jaga dan pelihara. Atas dasar itu, kalau kita lihat bagaimana junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai seorang yang melambangkan Al-Amin, mendapat keistimewaan, mendapat penerimaan oleh kaum Quraisy walaupun mereka tidak beriman. Tak lain tak bukan Rasulullah menjaga ni. Apa jua amanah, apa jua janji yang Rasulullah ambil pada kaumnya, tidak kira beriman atau tidak beriman, Rasulullah jaga. Sebab itu Rasulullah diterima. Dan kalau kita mengabaikan janji kita, kita tidak melaksanakan amanah kita, inilah punca hubungan sesama kita hablum minan nas akan retak. Wal'iyazubillah, retak begitu saja tak apa. Tapi kita khawatir bila dah retak dan ia menjadi sifat kita yang berterusan,
Dan kita tergolong daripada golongan-golongan yang Rasulullah menggambarkan dalam hadisnya, idza wa'ada akhlafa wa idza wa'ada akhlafa wa idza tumina khana. Rasulullah menggambarkan di antara ciri-ciri orang-orang yang bersifat munafik itu, apabila dah bikin janji diabaikan, dan bila diberi amanah dikhianati amanah tersebut. Ini kita khawatir. Ayat yang selanjutnya, wallazina hum ala shalawatihim yuhafizun, dan orang-orang yang memelihara sembahyangnya. Kalau ayat yang pertama tadi melambangkan ciri orang yang mendapat kejayaan, sembahyangnya khusyuk. Tapi ayat ini mengatakan yang pelihara sembahyangnya. Apakah yang maksud pelihara sembahyangnya? Ulama tafsir menegaskan, di antara ciri orang yang beriman, apabila datang satu solat, dia solat. Setelah habis solat yang dikerjakan tadi, dia ternanti-nanti solat akan datang. Kalau kita hari ini, sekarang ini sudah mengerjakan solat isya, kalau nak memahami ayat ini, diri kita sekarang ini ternanti-nanti untuk kita mengerjakan solat subuh. Kalau solat subuh sudah dikerjakan, jiwa dan raga kita ternanti-nanti, bilakah aku akan bertemu dengan Allah dalam solat zuhur? Bila solat zuhur sudah dilaksanakan, bilakah aku akan rasa jiwaku tenang dan gemetar dalam bertemu dengan Allah di solat asar dan selanjutnya. Jadi jiwa orang yang beriman ternanti-nanti solat, kerana dia tahu solat itu adalah hubungan yang akrab, yang kuat antara dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis Rasulullah mengatakan, barang siapa yang melaksanakan 10 ayat ini, maka baginya syurga. Ayat ini menerangkan, ulaika humul warithun. Mereka yang ayat tadi disebutkan tadi semuanya itu, yang solatnya khusyuk, yang lari atau menghindarkan diri daripada perkara-perkara yang tidak berguna, yang menunaikan zakat, yakni membersihkan zakat harta dan dirinya, yang memelihara kemaluannya kecuali kepada isteri, dan tidak mencari jalan selain pada jalan yang tersebut. Dan mereka ini yang memelihara amanah, mereka ini yang memelihara janji-janjinya, dan mereka ini yang memelihara sembahyangnya, waktu-waktu solatnya. Kata Allah, ulaika humul warithun. Mereka itulah orang-orang yang akan mewarisi. Mewarisi apa? Allah Subhanahu wa taala berfirman, allazina yarithunal firdausa hum fiha khalidun. Yakni yang akan mewarisi syurga Firdaus. Mereka kekal di dalam syurga Firdaus. Syurga Firdaus bukan sembarang-sembarang syurga. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjanjikan, jika kamu nak bermohon kepada Allah untuk masuk syurga, pohonlah kamu kepada Allah agar kamu dikurniakan syurga Firdaus. Ya, Rasulullah ajar kita. Jadi jangan kita doa, ya Allah masukkanlah aku ke syurga, jauhkanlah aku daripada api neraka. Syurga apa? Syurga ada macam-macam. Ya Allah tinggalkan aku kat rumah flat. Flat macam-macam. Ada 4 bilik, ada 3 bilik, ada kondo, ada mansionette ke sebagainya. Takkan duduk 3 bilik. Takkan nak duduk 4 bilik. Sebagai contoh, bila kita duduk 3 bilik, kita tengok orang kat 5 bilik, sedap je kalau rumah tu lapang je. Jadi nak minta pun biar, kata orang tu spesifik, biar khusus. Jadi Rasulullah mengatakan, faiza sa'alta Allah fas'alillahul firdaus. Jika kamu minta Allah syurga, mintalah syurga Firdaus.
Jadi sahabat tanya, kenapa kalau kita nak minta syurga kita minta syurga Firdaus? Rasulullah menjawab, di akhirat syurga banyak. Syurga Firdaus adalah syurga yang terletak di tengah-tengah, dan syurga Firdaus adalah yang paling tinggi. Jadi syurga Firdaus adalah terletak di tengah-tengah di kalangan syurga-syurga yang lain, dan ia terletak paling tinggi. Jadi sewaktu saya membaca hadis ini, pernah saya tanya kepada syekh saya atau ustaz saya, apakah yang dimaksudkan yang terletak kat tengah? Bagaimana nak kita fahamkan terletak dia kat tengah, dalam masa yang sama dia tinggi? Jadi macam nak tahu juga kan. Kita kalau dah baca tapi tak dapat masuk tergambar ni, memang kadang hukum akhirat kadang-kadang tak boleh digambar. Tapi dia kata isu ni boleh digambarkan. Hukum dunia dah jelas. Jadi kalau kau kiaskan dengan perkara yang ada kat dunia, itu gambarnya yang kau boleh terima, kata kepada syekh saya lah. Sebagai contoh, biasanya kalau dalam satu kota tu, dekat yang terletak kat bandar tu dibikin bangunan paling tinggi kan? Biasa kan kalau kat dekatnya, kalau kat Malaysia ni KL Tower ke apa, atau bangunan Petronas letak kat KL lah. Jadi katakan dia terletak kat kota tengah, jantung kota. Dia paling tinggi. Bila dia tinggi, dia dapat melihat seluruh Kuala Lumpur. Dia akan melihat seluruh Singapura, betul tak? Jadi syurga Firdaus, dia akan terletak di kalangan tengah-tengah syurga-syurga yang lain. Dalam masanya dia tinggi, dia dapat melihat syurga-syurga yang lain. Itu spesialnya syurga Firdaus. Jadi bermula hari ini, kalau kita nak minta doa, jangan minta ya Allah masukkanlah syurga. Syurga apa yang nak masuk? Mintalah ya Allah kurniakanlah kami syurga Al-Firdaus. Sebab apa? Allah mengatakan orang-orang yang mewarisi syurga Firdaus, dia akan kekal dalamnya, dan dia merupakan orang yang berjaya di dunia yang akhirat. Dalam masa yang sama, ciri-ciri yang tadi saya sebutkan, ciri-ciri itu ada. Ciri-ciri hamba-hamba Allah yang utuh hubungannya dengan Allah. Dalam masa sama, sebahagian ciri-ciri dia berhubung baik dengan hubungan sesama manusia yang lain. Hendaklah kita pelihara, hendaklah kita amati. Jika ingin mendapat penjelasan lanjut, silalah buka surah Al-Mu'minun. Surah Al-Mu'minun daripada ayat pertama sampai ayat ke-10. Ayat yang ke-11 sebagai tafsiran surga Firdaus. Itu janji Rasul. Barang siapa yang mengamalkan apa yang terkandung dalam ayat 10 ayat surah Al-Mu'minun, man aqamahunna, barang siapa yang mengamalkan, mendirikan hukum hakam yang terkandung dalam surah Al-Mu'minun, falahul jannah, baginya akan masuk syurga. Semoga Allah Subhanahu wa taala kurniakan kita sebagai hamba-hamba yang kuat hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, secara khusus dalam melaksanakan ibadah solat. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita sebagai hamba-hamba yang berbakti kepada sesama manusia, memelihara amanah kita sesama manusia, dan memelihara janji-janji kita sesama manusia, agar hubungan kita sesama manusia bertambah erat, bertambah baik dalam mengharungi kehidupan ini untuk menuju ke jalan Allah Subhanahu wa taala di akhir akhirat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Saya akhiri pertemuan ini dengan bacaan doa yang dibacakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tatkala beliau menerima wahyu Allah, surah Al-Mu'minin. Semoga doa yang Rasulullah panjatkan menjadi bimbingan kepada kita, menjadi penghayatan dalam kita mengharungi hidup kita ini. Allahumma amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma zidna wa la tanqusna. Allahumma zidna wa la tanqusna, wa akrimna
wa la tuhinna, wa a'tina wa la tahrimna, wa athirna wa la tu'thir alaina, warda 'anna wa ardina. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha wa anta khairu man zakkaha, anta waliyuha wa maulaha. Allahumma rzuqna taqwa wal istiqamah, Allahumma rzuqna taqwa wal istiqamah, Allahumma rzuqna taqwa wal istiqamah. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunlah segala dosa-dosa kami, ampunlah segala dosa kedua orang tua kami, sama ada mereka masih hidup atau telah kembali ke rahmatullah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami di kalangan hamba-hamba-Mu yang beriman, jadikanlah kami di kalangan hamba-hamba-Mu yang bertakwa kepada-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakanlah kami sebagai suami-suami yang salihin, dan kurniakanlah kepada kami istri-istri kami yang salihat, zuriat yang salihat, anak-anak yang berbakti kepada kami, yang mentaati titah perintah-Mu, yang mentaati junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Tuhan kami, hidupkanlah kami dalam keadaan beriman, matikanlah kami dalam keadaan beriman, bangkitkanlah kami daripada kubur dalam keadaan beriman, masukkanlah kami ke dalam syurga-Mu yang kekal abadi dalam keadaan beriman. Ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakanlah kami sebagai masyarakat yang Kamu muliakan, ya Allah. Jangan biarkanlah diri kami dalam keadaan penghinaan. Ya Allah, ya Tuhan kami, teguhkanlah keimanan kami, teguhkanlah keyakinan kami, teguhkanlah tawakal kami kepada-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jauhkanlah kami daripada bisikan syaitan, jauhkanlah kami daripada jiwa-jiwa yang menjauhkan diri kami kepada-Mu, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, jika Kamu ingin cabut nyawa kami, ya Allah, cabutlah nyawa kami dalam keadaan kami tunduk patuh mengabdikan diri kepada-Mu, ya Allah. Janganlah Kamu cabut nyawa kami dalam keadaan kami lalai dan alpa. Ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakanlah kami taufik dan hidayah-Mu. Tunjukkanlah kami jalan yang benar, jalan yang lurus, jalan yang telah ditempuhi oleh para anbiya, para syuhada, salihin, dan awliya. Ya Allah, ya Tuhan kami, hanya kepada-Mu kami meminta pertolongan, dan hanya kepada-Mu kami menyembah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Kiramil Fatihah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma la tada' lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafartah wa la daynan illa qadaitah wa la maridan illa shafaitah wa la mayyitan illa rahimtah wa la dhallan illa hadaitah wa la dhallan illa hadaitah wa la dhallan illa hadaitah wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirah hiya laka ridha wa lana fiha salah illa antana ala qada'iha wa yassartana ya rabbal alamin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana syaqiyyan wa la matrudan wa la mahruma
birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Mari sama-sama kita akhiri pertemuan dengan tasbih kafarah dan surah Al-Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal 'azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.